Rupus. Rupus. Lebih sharp eh. Smash. Ni map big boss. Cik macam jangan, faham. Jangan bagi secret base sudah. Hai. Babi Unity siapa ni? Bodoh boss ni. Apa benda? Block aku. Dekat top ada eh. Come for you. Thank you. Mission accomplished. Hai, laju guna. I don't know. Mak ain sumura sial anak. Asal kau jadi kau sumura si baik. Kita orang panas buntut bodoh. Aku bukan cantik. Aku sekejap lagi off ah. Asal? Ah, mau apa aku dah balik ah. Masih dah. Kau dekat nak. Kokok kokok. Lepas habis ke balik Double kill. Kau tak jumpa bang eh? Ke atas, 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 rumah, rumah. Fuck you! Kat ni bodoh. Dia kat top ni, kau tahu. Ha, nampak budak ni, budak ni Aca Pro. Kau sudah mati ni, boleh? Free lama-lama, free lama-lama. Dia mati lah. Kaki lah. Cacah ni. Mama confirm dia ni mati. Dia mati kau kick ke? Lepas tu waller. Ah waller. Bosan. CCTV. Mana masuk L mah? Ada dia lepas aku. Oh, lepas apa lu mah? Dia tu. Alah! Top, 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 top dah. Babi. Bukan top dah. Power aku nak tu. Play more. Pergi datang tada. Eh, tolong tolong dari sini lah kan. Aduh, dia dah skap lah. Mana? Satu dekat top, satu dekat top dia. Kat mana? Last dekat top. Kau tu dengan dia siapa tu? Okay, okay. Yang pit ni siapa lah? Sidik lah? Ni tu chaos white tu. Eh, yang fit ni sidik ke, Eri? Ya. Yeah. Apa yang dia lah anak sidik ke, Eri? Ya, fit tu sidik, sidik. Sidik Hanat. Itulah nama nama dia sidik Hanat. Betul sidik mana anak. Betul betul. Okey. Kalau sidik ialah anak tak tahu. Alamak, parah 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 tolong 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 tolong. Tapi siapa hilang aku ya? Parah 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 parah. Babi balik boom macam gila lah Anan. Eh! Market, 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 market. Bodoh lepas. Ni memang kita cari sampai kau sudah ke apa ni? Kau buat apa bodoh ni situ? Eh?
Mission accomplished. Bomb has been planted. Uy, banyak ah.